Banyak benda tuan-tuan oi. Banyak benda tuan-tuan tak boleh fikir dengan kepala ni. Sebab tu ada benda tuan-tuan, Al-Quran ni kita baca kita kena beriman, jangan duk fikir. Quran ni tuan-tuan baca, tuan-tuan kena dengar apa tafsiran ulama, tuan-tuan kena dengar tok guru syarah, tuan-tuan kena dengar ustaz mengajar, terima. Quran ni tuan-tuan tak boleh baca, tuan-tuan faham dengan kepala otak tuan-tuan, tak boleh. Baca Quran mesti tengok kepada tafsir. Baca tafsir mesti disyarahkan oleh guru. Sebab lain yang ulama nak maksud, takut hang faham lagu lain, tambah hang nak faham Quran. Tuan-tuan, kalau ada siapa-siapa yang duk mengajar ni agama ni, cuba tanya, kitab kita baca, jangan kata nak baca Quran tak faham. Baca kitab pun kadang-kadang tak faham lah. Tu yang baru ni ada ustaz daripada Kelantan tu kata kan, kalau saya tengok tok guru apa-apa, Nabi pi belah kanan, tok guru pi belah kiri, saya nak ikut mana? Nak ikut kanan kan, nak ikut kiri? Ikut kiri. Boleh kat buah-buah tu dia berkata duk bantai, ha ni lah ustaz-ustaz ni duk ngajak, jangan ikut Nabi suruh ikut ulama. La ilaha illallah. Kepala otak terlalu kecil nak fikir perkataan yang terlalu besar. Saya kata lagu tu lah, bila, saya tak mau komen apa. Orang kata lagu mana ustaz? Saya kata mau kepala otak kecil nak pergi faham maksud yang besar. Tak faham. Kita kalau satu isu tuan-tuan pergi ambil spek mata lalat bubuh kat mata. Ha? Tuan-tuan akan nampak najis dan kotor. Kalau satu benda tuan-tuan pergi ambil spek mata lebah, tuan-tuan akan nampak bunga dengan madu. Faham? Isu ni tuan-tuan pergi ambil spek mata lalat, tuan-tuan pergi buh dekat mata tuan-tuan, tuan-tuan nampak kotor dengan najis. Taik ya tuan-tuan nampak. Sebab mata lalat. Lalat mana ada benda duduk terbang kat tempat-tempat elok. Ayah acak. Taik. Ya tu ya dia pergi. Tapi kalau mata lebah, dia akan tengok apa dia? Bunga dengan madu. Tu nak faham lagu mana ustaz? Tuan-tuan, itu bukan kata-kata ustaz tu. Saya nak bakkan tuan-tuan. Ustaz tu dia hanya memetik kata-kata ulama. Kami yang duk mengaji, saya ni bukan mengaji mana tuan-tuan, tapi duk bergurau dengan ulama. Saya dengar perkataan ni lama dah. Perkataan dia yang penuh lagu mana? Seandainya aku melihat Rasulullah mengambil jalan kanan, sahabat dan ulama mengambil jalan kiri, pasti aku akan ikut jalan kiri. Kerana apa dia? Aku takut dengan keilmuan aku ni tak mampu nak memahami maksud sebenar yang dah disampaikan oleh Nabi. Tu. Tuan-tuan faham? Faham ke tak ni? Apa yang tuan-tuan bela yang nampak ni? Saya pergi ceramah ada satu surau, jemaah dia duduk bela lagu tu, balik-balik 4 hari semua kena Omikron, tuan-tuan, jaga. Saya dulu duduk bawa Dr. Abdul Aziz Hanafi, tuan-tuan. Duduk pergi ceramah rata, saya duduk ikut dia dalam radio, saya bawa dia. Dia pergi mengajak pun saya duduk ikut dia. Saya dengar kata-kata tu lama dah. Seandainya aku melihat Rasulullah mengambil jalan kanan, sahabat dan ulama mengikut jalan kiri, aku akan ikut sahabat dan ulama ni. Kerana apa dia? Aku takut keilmuan yang ada pada aku ni tak mampu nak memahami maksud sebenar yang nak disampaikan oleh Nabi.